Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia, berita terkini dipetik daripada sabahpost.net. Bertajuk loji rawatan air kedua pitas dijangka siap November 2022 kata Mahathir. Kota Marudu, 18 Oktober. Pembinaan loji rawatan air LRA kedua pitas bernilai 37.8 juta dijangka siap pada November tahun depan yang akan memberi manfaat kepada penduduk di 30 kampung di daerah ini. Menteri Pembangunan Luar Bandar Dato' Sri Mahathir Khalid berkata loji rawatan air berkapasiti 10 juta liter sehari JLH itu dilihat mampu menyelesaikan masalah penduduk kampung yang selama ini belum memperoleh bekalan air bersih. Beliau berkata, loji rawatan air yang kini sedang dalam pembinaan itu adalah tambahan kepada loji rawatan air sedia ada yang hanya berkapasiti 4 juta liter sehari dan ia merupakan projek fasa pertama bagi menyediakan kemudahan air bersih kepada penduduk di kawasan tersebut. Katanya, dengan penambahan loji rawatan air pertama dan kedua, jadi sekarang pitas sudah ada 14 juta liter sehari bekalan air bersih untuk kegunaan penduduk. Tetapi saya tahu ada lagi kawasan kampung belum dapat kemudahan bekalan air bersih. Justru loji rawatan air perlu ditambah sekurang-kurangnya 10 JLH lagi di masa depan. Projek loji rawatan air kedua pitas fasa pertama ini akan siap pada 2022 dan ada lagi fasa kedua dan fasa ketiga bagi memenuhi keperluan bekalan air bersih penduduk katanya. Bila berkata demikian ketika ditemui oleh pemberita selepas melawat penerima bantuan program perumahan rakyat termiskin PPRT Bina Baru di kawasan Tanjung Batu dekat sini hari ini. Terdahulu Mahathir meninjau tapak pembinaan LRA kedua pitas dan mendengar taklimat ringkas berkaitan projek bekalan air luar bandar dan jalan luar bandar pitas yang merupakan sebahagian daripada rangka lawatan kerja selama 3 hari ke Sabah. Turut hadir ialah Timbalan Ketua Menteri Sabah Dato' Sri Bung Mokhtar Radin yang juga Menteri Kerja Raya Negeri Sabah. Sementara itu, Mahathir mencadangkan penubuhan satu jawatan kuasa khas bagi memperkasa peranan antara Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB serta Kementerian Alam Sekitar dan Air KASA bagi menyelesaikan isu bekalan air di kawasan luar bandar. Katanya, ini termasuk menaik taraf infrastruktur bekalan air luar bandar meliputi loji rawatan air dan sistem agihan serta perpaipan lama. Katanya lagi, ada peruntukan retikulasi di bawah KPLB tetapi ada juga di bawah tanggungjawab KASA. Justru perlu ada kolaborasi antara kedua-dua kementerian kerana matlamatnya adalah sama iaitu untuk membantu rakyat di luar bandar mendapatkan bekalan air bersih katanya. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Kita jumpa lagi. Bye-bye.